Garis panduan imam selepas salat. Imam berzikir selepas salat berdasarkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah sunnah. Berzikir lepas salat bukanlah satu kewajipan. Bukan wajib, tapi ia adalah satu benda yang digalakkan. Sehingga para ulama seperti Alimah rahimahullah mengatakan kalau orang ni dia tak sempat nak duduk lepas salat untuk berzikir, dia bangun untuk keluar daripada masjid itu jangan Jangan tinggal zikir tu kalau boleh. Afdalnya duduk di tempat solat untuk berzikir, tapi katalah dia kena bangun untuk ambil anak sekolah ke, untuk masuk pejabat balik ke dah terlewat, jangan tinggalkan zikir. Boleh lakukan zikir tu walaupun dalam keadaan berjalan. Walaupun afdalnya duduk di tempat solat untuk berzikir. Okey. Jadi kita uh, Jabatan Mufti Negeri Perlis dah keluarkan panduan zikir yang boleh digunakan untuk berzikir. Jadikan panduan. Bahkan sebahagian masjid dah letak kat depan pun di bahagian kiblat untuk sama-sama ber berzikir. Jadi sebab tu tak betul lah orang kata orang perlis tak berzikir. Tak betul tu. Itu adalah fitnah jahat terhadap masyarakat perlis. Kan? Saya pernah dituduh ceramah seorang-seorang. Tak ada orang. Sedangkan ceramah saya tu antara Maghrib dan Isyak. Saya bawa lah kes ni pergi mahkamah untuk kita saman orang tu. Tapi saya ingat lagi, imam masjid saya. Kan? Imam masjid saya dia bagi tahu kat saya, dia kata bukan saya je marah dia kata, bukan doktor je marah. Kami karyah masjid ni pun marah. Kerana masjid tu masjid kami. Mana mungkin masjid yang diimarahkan begini, yang ada lampu, yang ada kipas elok, Tiba-tiba antara maghrib dengan isyak tak ada orang dengar kuliah. Ini bukan fitnah terhadap penceramah saja. Ini fitnah terhadap kariah juga. Seolah-olah macam kami tak pergi masjid. Itu yang disebutlah. Saya kata betul juga. Jaranglah kita nampak antara maghrib dan isyak ni bila ada kuliah orang tak duduk. Paling tidak mesti duduk. Sebab apa? Sebahagiannya mungkin sebab nak tunggu isyak. Kan? Itu. So tak betul lah fitnah yang kata orang perlis tak berzikir. Ramai je orang boleh duduk. Memang ada yang bangun. Tapi bangun tu bukanlah ramai sangat. Mungkin ada keperluan. Dan kita tak boleh tuduh orang yang bangun tu tak berzikir. Mungkin dia bangun, dia berzikir dalam keadaan dia berjalan. Yang penting jangan sangka buruk kat orang. Ha, okay? Imam berzikir secara individu. Dan dianjurkan berzikir berdasarkan panduan zikir selepas salat yang dikeluar oleh jabatan mufti. Maksudnya negeri perlis ni kita ambil pendirian untuk imam bila berzikir dia tak mengangkat suara tinggi. Yang ni ada khilaf di kalangan para ulama, saya tidak menafikannya. Mazhab Imam Syafi'i rahimahullah memilih pandangan Imam Syafi'i itu sendiri memilih pandangan imam perlu merendahkan suaranya kecuali kalau dia nak mengajar barulah diangkat suara. Ada hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang mana hadis menyebut Ibnu Abbas mengatakan aku tahu manusia di zaman Nabi SAW selesai salat apabila aku mendengar suara mereka bertakbir menunjukkan Nabi mengangkat suaranya selepas lepas lepas salat. Tapi Imam Syafi'i kata itu dalam keadaan yang sangat sangat terpencil kerana yang riwayat tu hanya Ibnu Abbas saja. Yang riwayat tu hanya Ibnu Abbas saja. Sahabat lain tak riwayat pun. Maka Imam Syafi'i memilih pendapat zikir dalam keadaan direndahkan suara rendahkan suara kecuali jika nak mengajar kita nak mengajar orang berzikir ustaz nak mengajar budak-budak sekolah berzikir bolehlah sementara untuk di untuk diangkat suara selagi mana tidak mengganggu tapi kalau sampai pada tahap mengganggu sepakat ulama mengatakan tidak dibenarkan untuk mengangkat suara mengganggu orang untuk solat ni tapi ada pandangan kedua pandangan dalam mazhab Hanafi ini juga dipilih oleh Ibn Hazmin Ibn Taymiyah juga mengatakan boleh untuk mengangkat suara berzikir lepas salat ni. Ha, tapi kita ambil pendirian, pelahankan. Eh? Imam hendaklah berpaling mengadap ke arah makmum. Setelah beristighfar tiga kali dan membaca Allahumma antas salam. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarak tayyadal jalali wal ikram. Lepas istighfar tiga kali, lepas baca Allahumma antas salam sehingga habis, imam digalakkan untuk memandang makmum sama ada dia pusing ke belakang ataupun diubah posisi ke kanan ataupun diubah posisi ke ke kiri. Ini disebutkan di dalam hadis riwayat Al Imam Al-Bukhari daripada Samurah Ibnu Jundub radhiyallahu anhu qala kana Nabi nabiy sallallahu alaihi wasallam idza salla salah aqbala alaina biwajhihi. Dalam hadis Ibnu Bukhari, Samurah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ni apabila selesai je solat Nabi akan memandang kami dengan wajahnya. Kemudian dalam hadis riwayat Muslim daripada Bara bin Azib dia mengatakan kunna idza sa'ay kunna idza sallayna khalf Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahbabna an nakuna an yaminihi yuqbilu alaina biwajhihi. Kata Bara, kami kalau kami solat di belakang Nabi dulu, kami suka untuk berada di kanan Nabi. Kerana Nabi akan berpaling ke arah kanan untuk dengan wajah dia orang suka untuk tengok nabi dan dia orang suka juga nabi tengok dia nabi akan pusing ke ke kanan katim nuqaim kana sallallahu alaihi wasallam ida sallama istaghfara thalatha nuqaim kata nabi ni apabila selesai salat bagi salam aja nabi akan beristighfar tiga kali waqala allahumma anta salam wa minka as-salam tabaarakta ya dal jalal wal ikram ni baca bacaan ni walam yamkus mustaqbil al qiblah. Nabi tidak kekal untuk memandang kiblat illa bi miqdi illa miqdar ma yaqulu thalika. Melainkan dengan kadar tu aja. Istighfar tiga lagi Allahumma antas salam sampai habis, kemudian pusing. Pusing ke pandang kiri ke pandang kanan ke? Ubah posisi bukan hanya pandang ya. ubah posisi. Bukan pandang kanan. Saya pandang kanan dia tak pusing badan. Pusing badan. Okey. Kata Ibn, kata Ibn Qayyim, Bal yusri'ul intiqala ilal ma'mumin. Bahkan, hendaklah imam itu bersegera untuk berpindah, menghadap ke arah ma'mum. Wa kana yanfatil an yaminihi wa an yasarihi. Dia boleh untuk, bahkan Nabi SAW tu ada kalanya Nabi SAW tu berubah posisi ke kanan, ada kalanya berubah posisi ke ke kiri. Ha, jadi, apa hikmahnya? Hikmahnya pertama nak bagi tahu dekat dekat apa dekat orang solat dah habis. Kita kan solat kita kan zikir dalam keadaan rendah suara. Jadi kalau dia tak pusing, takut-takut makmum masuk dalam masjid ingat solat tak habis lagi. Tapi bila tengok imam dah pusing, so solat dah habis ni. Dia boleh buat jemaah baru. Itu di antaranya lah. Eh? Dan boleh juga di antara hikmah boleh juga kita kata dia imam boleh apa orang kata menegur makmum kalau ada benda yang tak kena Mengenal pasti kalau ada yang lambat masuk. Ha, kan? Itu di antara uh, hikmah lah. Dan untuk imam tu tawaduk sikit lah. Sebab dia jadi imam kan? Ha, dia pandang lah makmum. Tak adalah dia rasa macam sombong sangat pandang ke depan aja kan? Itu di antara hikmahnya.